Oke, ambil bola Nazim. Bola Nazim ni warna biru ni Nazim. Ting ting ting. Assalamualaikum, selamat pagi. Hai Jana. Hai. Oh, okey, hari ni kita cuti lagi. Cuti sekolah, so kita nak main kereta lah ni. Jana main pilihan dia kereta yoyo hari ni. Okey, adik naik kereta yoyo. Mama nak tengok macam mana naik kereta yoyo. Okey, cuba naik. Boleh tak? Okey, naik. Okey. Pandai. Okey, tegakkan steering. Okey, jalan. Undur-undur dulu, undur ke belakang. Oh, itu ke depan. Okey, jalan, jalan lagi, jalan. Jalan ke sana lah. Dek, itu sempit. Jalan ke sana. Sempit. Pusing ke sana. Okey, undur, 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 undur. Okey, jalan ke depan. Okey, belok steering ke sana. Pandai. Okey, jangan langgar KTV. Undur, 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 undur belakang, undur. Okey, okey, belok lagi ke sana. Okey dah, jalan. Okey, jalan ke sana. Cepat. Nak lawak, nak lumba dengan abang ni. Okey, Nazim pun dah datang. Okey, Nazim cakap. Assalamualaikum, kawan-kawan. Assalamualaikum, kawan-kawan. Hari ni kita nak main bowling. Okey, jom. Jom. Okey, jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Nazim dan Jana, ting-ting-ting. Okey, jom. Tengok mana bowlingnya. Wah, okey, baik. Jom kita susun dulu. Okey, kita jumpa kejap lagi. Okey, keluarkan dia punya pin dulu. Pin dulu keluarkan. Okey, susun. Okey, satu. Ada berapa tu? Jangan dekat-dekat sangat. Sini sikit. Okey, satu. Dua. Okey, tiga. Tiga je Nazim ambil. Banyak lagi. Empat. Ambil lagi. Sikit sangat ni. Tak jumpa. Ada. Cuba tengok dalam bakul Nazim. Kan abang dah kemaskan dalam kotak kuning. Okey, go pergi. Nampak. Ada lagi. Okey, ambil yang putih. Adik nak putih. Alright. Adik nak yang warna apa? Warna putih. Okey, pergi kat sana. Pergi kat sana. Pergi kat abang. Okey, pergi kat abang dulu. Okey kawan-kawan, so sekarang kita aktiviti tengah hari ni main bowling dengan Nazim dan Jana. Apapun jangan lupa subscribe korang, ting ting ting. Okey. Ini dia punya pin dia dah siap susun, Nazim dah siap susun. Ada berapa pin Nazim ni? 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Okey, dah sedia? Okey. Okey Jana. Dek. Jana. Dek. Dah sedia buat pis. Peace. Okey. Okey, jalan kat sana. Okey, sedia. Baling. Baling daripada sana. Okey. Belakang dulu kat abang kat sana. Dekat abang. Pergi kat abang, adik. Pergi kat abang. Adik baling kat mana? Eh, baling dekat box pin lah. Baling kat sini buat apa? Aduh, cepat. Okey. Okey, sedia. Okey, baling Jim. Tak kena pun. Aduh. Okey, sedia semula. Okey, baling. Okey, kena tak? Kena tak Jana punya? Tak kena. Okey, Nazim pula. Sedia. Belakang lagi. Tak cik belakang lagi, belakang lagi. Okey. Sedia, go. Satu. Okey, cuba kira Nazim berapa jatuh. Adik kira. Oh, adik terus susun. Okey, Nazim jatuh 4. Okey, susun balik. 2 3 4. Okey, susun balik. Susun semula. Okey, 4 je jatuh Nazim eh. La ilaha illallah. Macam mana, Dek? Macam mana, Dek? La ilaha illallah. Okey, susun lagi. Okey, dah boleh pergi sana. Okey, Jana pergi sana. Jana pergi sana. Allah, Jana nak jangan jatuhkan Jana. Tak nak main macam itulah. Masuk rumah lah. Aduh, payahlah adik ni. Aduh, kacau adik ni. Okey, Nazim, tadi balingan pertama jatuh berapa? Yang mula-mula tadi baling jatuh berapa tadi? 4. Okey, so ni balingan yang kedua eh. Okey, try. Okey, adik tepuk tangan adik. Adik tepuk tangan. Adik tepuk tangan. Okey, sedia. Adik tepi dik, tepi abang nak baling. Okey, tepi dik. Adik tepi sikit, tepi belakang sikit. Okey, sedia, go. Okey, jatuh berapa tadi? 2. Cuba ambil kira betul tak 2. Abang tak tengok ni. Mana lagi satu? Ambil. 1. Okey, 2 je jatuh. Okey. Okey, cuba baling lagi. Jana. Okey, sedia Jana tepuk tangan. Okey. Baik, okey. Sedia. Okey, baling. 1 2 3. Tak kena kelongkang. Okey, ambil balik semula. Adik baling pakai tu jatuh apa adik? La ilaha illallah. Susun balik. Oh, ada.
Angin kipas kuat lah. Jatuh lah. Okey, naikkan. Okey, kita susun balik. Alright. Tak apa. Allah. Jom, kita bagi kita yo-yo. Okey. Jangan buat laju eh. Woi. Laju lah. Buat kat sini Jim. Sini Jim. Buat preset kat sini. Pusing lagi. Pusing dulu. Pusing lagi, lepas tu buat preset kat sini. Macam rempit dah. Terpreset. Okey tak? Tak maaf. Power lah. Kakak kawan, jom main. Adik naik kereta yo-yo eh. Okey, so kawan-kawan sekarang Jana pula naik kereta yo-yo. Okey. Belok. Jalan tegak sikit. Undur dulu. Undur ke belakang. Okey. Okey, belok sikit. Okey, jalan. Okey, laju. Pegang steering. Jangan tak pegang. Okey, ni pakai bola warna putih tu biru sana. Okey, sekarang. Okey, Jana laju sikit. Okey, pusing. Jalan. Adik nak pergi mana? Jana nak jalan. Jalan mana? Okey. Okey, sedia. Okey, so kawan-kawan, Nazim dah dapat peluang main bowling semula. Okey, Nazim. Jap. Dah sedia? Belakang garisan. Okey, sedia eh. Okey, balik Nazim. 1, 2, 3. Okey, berapa jatuh Nazim? Satu je jatuh kawan-kawan. Okey, kita cuba lagi. Okey kawan-kawan, ni Nazim dah susun semula pinball ni. Sekarang Nazim nak balingan yang keempat. Okey, tadi balingan pertama jatuh 4, lepas tu jatuh 2. Ni jatuh yang ketiga, ni jatuh yang keempat, ni jatuh 1. Okey, kita tengok lagi. Okey, go baling. Ada halangan ni ya. Jana jadi halangan sekarang. Cepat baling sebelum jalan langgar. Okey, go. Wah, 3 lah jatuh. Okey, tepuk tangan untuk abang, Dik. Okey, tengok sini. Okey, buat good, Jana. Good, Jana. Buat good. Okey, peace. Okey, tak payah pasang lagi. Okey, go, try lagi. Bola biru pula. Jatuh berapa pula? Alah, tak jatuh pun 1. Ting-ting-ting-tong. Okey, nanti try bola oranye pula. Okey, kita tengok jatuh tak? Pun tak jatuh juga. Okey, bola putih last. Okey, kita tengok jatuh ke tak jatuh. Wah, jatuh juga. Tinggal 2 je kawan-kawan. Okey, jom kita balik lagi. Susun dulu. Kita susun dulu. Okey, Nazim nak try lagi. Wah, habis strike semua. Yeay. Okey. Susun semula. Adik sibuk, kita main kita yo-yo pula. Okey, nak kita tengok Nazim di sini. Kawan-kawan tengok Nazim buat ni. Buat terpleset. Okey, sedia. Go. Nazim tolong adik ambil tu bola oranye tu. Tolong adik ambil bola oranye. Nazim tengah tolong Jana kau guys. Ambil bola warna oranye tu. Jana tak berani nak pergi ambil. Okey. Oh, mana bolanya? Ambil cepat Jana. Pandai. Tepuk tangan untuk adik. Okey, sedia. Tak meleset pun. Okey.
Kita ada pelumba daripada Zimbabwe membawa kereta F1. Allah, selipar tercabut pula. Pandai selipar, pakai selipar. Takut luka, bahaya. Ambil sekejap. Lorong satu sedang mendahului perlawanan. Oh, nampaknya terplay out di situ. Oh, okey. Semakin laju. Okey, kita tengok apa akan berjadi. Ui, nak terangkat dah dari belakang. Ui, dah berapa lap ni? Okey, sini. Mana? Licin, tak licin pun. Oh, guys, tak jadi lah guys. Hari ni kaki Nazim sakit lah. Selalu dia boleh buat. Dia boleh buat yang terpeset dia tu, konon-konon bunyi tu. Hari ni tak boleh buat lah guys. Kaki dia sakit lah. Okey, dah. Kita nak kemas. Tengok sini lah. Kita nak kemas ni. Kau ingat apa ni? Kita mesti kemas. Okey, tengok ni. Oh, ini kemas. Okey, letak. Kau nanti kita kumpul lagi kat mana seterusnya. Okey, jom. Bye. Bye.